Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah mari kita bersama-sama menadah tangan. Mudah-mudahan Allah memberkati doa kita. Astaghfirullahaladzim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyaratan fil 'ilm wa barakatan fil rizq wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. اللهم حوّن علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو من الحسد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. Sesungguhnya atas rahmat dan kekuasaan-Mu Kau telah pertemukan dua insan ini, Ahmad Fuad bin Haji Jamaluddin dan Hajjah Yusra binti Haji Yaman, dengan ikatan perkahwinan mengikut sunnah kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satukanlah hati mereka dengan ikatan mawaddah dan rahmah. Kurniakanlah kebahagiaan yang berkekalan kepada mereka sehingga ke surga-Mu ya Allah. Anugerahkanlah rezeki, anugerahkanlah zuriat salih dan salihah yang menjadi penyejuk mata dan pengobat hati. Ya Allah, ya Tuhan kami, murahkanlah rezeki mereka, panjangkanlah umur mereka, dekatkanlah mereka kepada kebaikan, jauhkanlah mereka daripada keburukan, dan kurniakanlah mereka kesenangan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ya Zal Jalal wal Ikram, sesungguhnya Engkau mengetahui bahawa kami ini berhimpun kerana kecintaan kepada-Mu, bertemu dengan mematuhi perintah-Mu. Maka pererakkanlah ikatan dan kesatuan antara kami ini. Penuhkanlah hati-hati kami dengan hidayah dan cahaya iman kepada-Mu. Ya Fattah, Ya Alim, rahmat dan berkatilah majlis yang penuh bermakna ini. Permudahkanlah segala urusan agar majlis ini berjalan dengan lancar dan sempurna. Jauhilah majlis ini daripada perkara yang tidak Engkau redai. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'na shaqiyyan wa la marhuma wa la madhudan wa la mahruma. Allahumma inna 'ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.